Salam sejahtera anda menonton agenda awani malam ini kita ingin memberi tumpuan kepada kelestarian alam sekitar dan sudah tentu kita melihat kepada punca berlakunya pencemaran alam sekitar. Untuk malam ini saya ingin lencongkan perhatian anda melihat kepada dan kita meli, uh, merujuk kepada kes-kes berkaitan dengan sistem pembentungan kerana difahamkan uh, sisa kumbahan daripada rumah uh, yang melalui uh, sistem tangki septik individu sudah tentu melihat kepada uh, menjurus kepada waspada secara khususnya pencemaran sumber air. Dan uh, realitinya dikabarkan terdapat kira-kira 1.35 juta tangki septic individu di seluruh negara yang berusia yang sebahagian besarnya berusia lebih pada 40 tahun dan difahamkan tidak diberikan perhatian oleh pemilik rumah tersebut secara khususnya dan kalau diikutkan angka peratusannya hanya kira-kira lebih kurang pada 10% sahaja daripada jumlah keseluruhan tangki septik individu di negara ini menjalani pengosongan secara berjadual manakala angka yang lebih besar itu 90% difahamkan tidak melakukan pengosongan tangki septik seperti mana ataupun seperti yang perlu tempoh yang ditetapkan. Jadi pada malam ini kita ingin memberi fokus dan juga tumpuan secara khususnya apa akan berlaku jika tindakan tidak ambil tahu ini terus dilakukan dan juga kita melihat kepada tangki septik individu yang tidak dikosongkan apa kesannya khususnya kepada komuniti kepada individu dan juga kepada alam sekitar dan di hujung nanti kita akan melihat kepada ke arah pelaksanaan uh, warta peraturan-peraturan uh, uh, industri perkhidmatan air uh, itu uh, Perkhidmatan nyah adup cemar 2021 jadi untuk malam ini kita akan bersama dengan uh, tetamu uh, daripada IWK iaitu Encik Fauzi Muhammad Encik Fauzi Muhammad adalah uh, Ketua Unit Perniagaan Nyah Enab Cemar Indah Water Konserti IWK sudah Berhad dan seorang lagi adalah Insinyur Muhammad Jalaluddin Sulaiman, uh, Pengarah Kanan Bahagian Operasi Wilayah Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Sepan. Jadi kalau boleh saya nak mulakan dengan uh, insinyur dahulu, mungkin uh, tak ramai yang um, tahu berkaitan dengan perbezaan uh, sistem ataupun jenis pembentungan yang ada di rumah mereka sama ada paip pembentungan yang uh, terus bersambung uh, ke loji-loji rawatan dan juga mungkin uh, satu lagi iaitu sistem uh, tangki septik. Mungkin boleh uh, insinyur Muhammad Jaludin uh, boleh jelaskan mengenai uh, tangki septik ini dan perbezaan dengan satu lagi. Untuk makluman sistem uh, tangki septik individu ni ataupun uh, kalau nak translate bahasa Melayu tangki mendapan kok saya. Mm -hmm. Mungkin eh adalah sejenis rawatan yang separa terawat sahaja iaitu uh, dia sejenis sistem yang uh, direka bentuk untuk menampung uh, aliran dari premis tersebutlah ataupun ka kalau kita contohkan dari premis uh, uh, premis uh, domestik ya ataupun perumahan ni dia semua air basuhan, semua air dari kitchen uh, dari uh, air dari sistem basuhan dari kitchen, sistem mandi dan yang utamanya sistem tandas tu sendiri akan mengalir dan masuk kepada sistem uh, tangki septik tersebut. Tangki septik ni sebenarnya adalah satu kompakmen yang direka bentuk uh, beberapa lah. kalau kita di Malaysia ni kita ada yang di kampung-kampung, di rural area, kawasan tu dia mereka bentuk tangki septik ni sebagai kita panggil uh, uh, tangki yang yang biasa eh, korek lubang sahajalah. Eh, korek lubang dan letakkan uh, kita panggil concrete ring. Mungkinlah uh, satu ataupun telaga lah, telaga yang cetek dan semua masuk ke situ dan uh, jadi cuma proses di sini yang saya nak ha, nak tekankan proses uh, uh, rawatan tu adalah amat ringkas ya sebab biasanya uh, uh, aliran yang masuk ke tangki tersebut akan uh, mendap uh, yang yang uh, Uh, solid ataupun yang solid lah kita panggil dan satu lagi liquid lah. Yang solid tu akan mendap ke bawah partikel-partikel yang berat tersebut dan uh, apabila uh, sampai masa dia akan penuh. Eh? Dia akan penuh. Dan jika tidak tiada dibuat kerja-kerja uh, uh, pengosongan ataupun nyah nak cemar yang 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 bahasa Melayunya disebut eh dia akan penuh dan semua aliran yang masuk itu akan keluar balik ke longkang berhampiran dan seterusnya ke sumber air sama ada uh, ke tasik dan uh, kemudiannya terus ke sungailah. Eh. Hmm. Jadi itu yang menyebabkan bahaya dan uh, boleh menyebabkan juga salah satu punca penyakit berjangkit eh, boleh Uh, disebabkan oleh uh, aliran dari tangki septik ini jugalah seperti yang diketahui dari sejarah-sejarah yang lampau, uh, penyakit seperti kolera ataun eh, dan hepatitis A dan lain-lain penyakit yang melibatkan uh, kuman dari kumbahan akan boleh merebak melalui uh, effluent ataupun aliran dari tangki septik tersebut lah. Itu secara ringkas lah. uh, Cik Fauzi, daripada apa yang uh, penjelasan dan juga perbandingan yang dilakukan oleh uh, Cik Jalaluddin tadi berkaitan dengan uh, sistem uh, pembentukan sedia ada khususnya bagi individu di rumah, mungkin pada waktu ini ada yang bertanya tentang apa keperluan untuk individu untuk nyah enam uh, sistem, uh, sistem ataupun uh, sistem tangki septik mereka walaupun masih belum lagi penuh uh, mungkin ada sedikit penjelasan daripada IWK uh, berhubung dan juga berkaitan dengan perkara ini jadi tangki septik ini yang uh, sebenarnya uh, merupakan satu sistem yang individu susat rumah ini, dia untuk bertindak merawat uh, air kumbahan daripada dapur tandas bilik mandi eh seperti Uh, selain pada air ini, uh, seperti air hujan semua akan masuk ke longkang. Apa-apa proses yang digunakan dalam rumah akan masuk ke tangki ini. Okey, yang uh, apa yang memasuki tangki septik tersebut uh, seperti apa partikel-partikel eh, dari dapur, salish, daripada bilik air semua sekali akan uh, diproses dalam tangki ini mana yang partikel yang halus, yang berat semua akan mendap dalam tangki itu menjadi satu mendapan lah. Yeah. Jadi uh, setiap 2 uh, tahun sekali mengikut perkiraan lah seperti satu rumah ni sebenarnya dia, dia ber, dikira berdasarkan 5 orang untuk guna satu rumah jadi perkiraan berdasarkan kapasiti yang dibuang sepanjang 2 uh, tahun tu adalah mencukupi sampai masa untuk dibuat pengosongan tangki septic ok walaupun dikata tak penuh sebenarnya pengguna ni tak faham ada yang tak faham ada yang faham penuh bermaksud kadang-kadang pemahaman uh, penuh ni apabila tangki tu dah penuh melimpah ok tapi sebenarnya penuh di tangki mendapan uh, ataupun partikel tu dah belum sampai ke tangki tu Walaupun kadang-kadang uh, kita tengok air yang digunakan daripada dapur, daripada bilik air, bilik mandi Semua sekali masih lagi mengalir masuk ke dalam tangki sektif tersebut Tetapi dia hanya lalu sahaja okay. Lalu sahaja uh, dan juga membawa sekali bersama-sama dengan partikel-partikel yang mendapan yang telah penuh tersebut jadi yang mana yang uh, air mengalir tersebut tidak dirawat dengan uh, tidak berlaku proses rawatan sebab sepatutnya dia sekurang-kurangnya berada dalam 24 jam dalam tangki tersebut sebelum mengalir keluar. Eh, tapi apabila dia uh, tangki dah penuh dengan mendapan maka air kumbahan tadi akan terus saja keluar melalui uh, paip perpasan semada ke longkang, parit ke sungai, ke sungai ke, ke tasik ataupun ke laut. Mm -hmm. Jadi ini ya yang menyebabkan uh, berlakunya pencemaran tanpa disedari oleh setiap uh, pengguna 1.3 juta pengguna takis septik di seluruh Malaysia. Okay. Termasuk juga pengguna-pengguna takis septik yang uh, tadi Encik Jalan terangkan yang non standard, yang tidak standard. Yang yang pakai uh, concrete ring tadi dipanggil palong lah kan. Yang itu pula uh, berjumlah 1.4 juta. Jadi pengosongan takis septik tersebut uh, adalah sangat kurang. Eh. Kalau ikut uh, dari segi statistik yang kami ada, 1.35 juta takis septik uh, yang standard dan 1.4 juta takis septik non-standard ni, kadar uh, pengosongan takis septik setiap tahun adalah lebih atau kurang daripada 10%. Jadi cuba bayangkanlah ya, eh. Uh, pencemaran yang berlaku di mana uh, permintaan bio uh, Pemeriksaan oksigen biokimia BOD ya sebanyak 130,000 uh, kg sehari. Ya, manakala uh, pepejal terampai pula dilepaskan 160,000 uh, kg sehari. Jadi boleh bayangkan macam mana apa ni alam sekitar kita ni menerima bahan pencemaran yang masuk ke sungai dan juga uh, perairan. Okey, uh, selain daripada tangki septik ni yang individu setiap rumah ni, ada juga pencemaran yang berlaku yang ditambahkan lagi oleh uh, penempatan haram, rumah-rumah haram yang dibina yang tidak mengikut standard. Ya, yeah, selain daripada hmm. yang kita alami sekarang ini, uh, daripada kilang-kilang, daripada sebenarnya uh, komersial kedai-kedai yang melepaskan tanpa berlaku perawatan yang sebaiknya. Jadi ini telah boleh menjejaskanlah ya, eh, uh, berkalan air yang mana kita saban hari sebelum-sebelum ini uh, maklumat berlaku berlakunya pencemaran air disebabkan oleh punca pucuk uh, pencemaran sebab kilang dan juga daripada rumah-rumah ataupun daripada, daripada, daripada pelbagai workshop daripada, uh, dan macam-macam menyebabkan kita ni terganggu bukan air. Okay? Hmm. Jadi cuba bayangkanlah ya sebahagian, sebahagian yang berlaku ni yang disumbangkan oleh tuan-tuan atau pengguna yang mana tidak mengusahakan takis septik ya, setiap lengan uh, dengan berkala. Mengikut statistik yang saya ada, Daripada tahun 1994 sehingga tahun 2020, daripada 1.35 juta tu yang pernah membuat uh, pengosongan tangki, tangki septik ni sekali lebih kurang dalam 800 ribu sahaja. Jadi yang baki dalam uh, lagi 500 ribu ni sebenarnya kita tak tahu macam mana. Kan? Ada yang berbelas-belas tahun tidak pernah mengosongan tangki septik. Jadi uh, perlulah ada kesedaran ke sini untuk kita sama-sama untuk mengelakkan untuk mengurangkan berlakunya pencemaran air berpunca daripada tangki septik ataupun daripada kumbahan. Encik Jalaluddin, sebelum kita nak pergi berehat dan sebelum kita nak menyentuh berkaitan dengan pewartaan peraturan-peraturan industri perkhidmatan air perkhidmatan yang enak 2021, mungkin pada waktu ini uh, sudah tentu soalan yang seterusnya melihat kepada uh, penyelenggaraan tangki septik ini uh, atas dan juga di bawah tanggungjawab siapa mungkin ada yang bertanya adakah saya yang perlu bertanggungjawab untuk mengosongkan tangki septik ini ataupun komuniti uh, ataupun persatuan rum, uh, di rumah uh, di taman rumah saya yang perlu lakukan mungkin daripada daripada situ mungkin boleh kongsikan tanggungjawab siapa untuk uh, mengosongkan dan juga menyelenggara tangki septik individu ini okey uh, terima kasih dengan soalan tu cik uh, Fauzi Sebenarnya saya nak tambah sikitlah lah tadi hmm. uh, dari Encik Fauzi memang kepentingan untuk uh, menyelenggara tangki septik itu untuk tujuan menjaga alam sekitar kita lah anak cucu kita kan dan nak tangki septik ni hanya satu daripada punca pencemaran lah dan pencemaran lain tu masih banyak seperti mana yang dimaklumkan tadi dari industri dan pelbagai eh dan kita kena jagalah sumber air kita sama-sama kita menjaga dia. Cuma yang soalan tadi tu berkaitan dengan uh, apa tadi sejauh mana uh, pengosongan tangki septik tu hmm. kalau mengikut undang-undang kita eh, Akta 655 ataupun Akta Industri Perkhidmatan Air ya. Tangki septik ni dikategorikan sebagai uh, sistem sis sistem persendirian ya, di dalam akta tersebut adalah sistem persendirian. Bila sistem persendirian mengikut uh, akta industri perkhidmatan air adalah menjadi tanggungjawab pemilik ataupun owner uh, premis tersebut untuk membuat penyenggaraan. Cuma isu dia bila melibatkan uh, 2 juta lebih ya termasuk hmm. yang diluluskan dan termasuk juga yang primitif sistem ini sistem palung. Jadi memang wujud kesalahan sekiranya tidak diselenggarakan seperti yang ditetapkanlah. <Sess> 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 Baik, kembali dalam agenda awal ini, saya masih lagi bertemankan Cik Fauzi Mohamad. Cik Fauzi adalah Ketua Unit Perniagaan Yang anak Cemar Indah Water Consortium IWK Sinan Berhad dan seorang lagi ialah Insinyur Muhammad Jalaluddin Sulaiman, pengarah kanan bahagian operasi wilayah Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN dan kalau boleh untuk segmen kedua ini, saya nak merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan pada baru-baru ini melihat kepada uh, semua pemilik premis perbadanan pengurusan ataupun penghuni premis uh, bersambung dengan tangki septik atau mempunyai tangki septik perlu melakukan nyah anak cemar dan ini kenyataan dikeluarkan sendiri oleh Kementerian Alam Sekitar dan Air ataupun disebut sebagai KASA yang mana mengatakan berkutat itu pihaknya akan mengeluarkan notis pemberitahuan untuk melaksanakan kerja nyah enap cemar secara berperingkat kepada pemilik premis mulai 1 Jun yang lalu dan ini sudah tentu melihat kepada perintah berdasarkan pewartaan dalam peraturan-peraturan industri penyematan air, penyematan nyah enap cemar 2021 yang ber kuat kuasa pada 30 Mac yang lalu. Untuk waktu ini mungkin Encik uh, Jaluddin mungkin beri sedikit penjelasan berkaitan dengan khususnya pewartaan peraturan-peraturan industri perkhidmatan air uh, perkhidmatan yang ada cuma 2021. Okey, Encik Fauzi, terima kasih. Uh, sebenarnya pewartaan uh, uh, apa peraturan uh, nyah nak cema 2021 ini telah dirangka ataupun didraf oleh pihak spanlah untuk diluluskan oleh uh, Kementerian Alam Sekitar dan Air ya iaitu di bawah kuasa YB Menteri. Ini peraturan ni adalah berdasarkan uh, punca kuasa utama di bawah Akta Industri Perkhidmatan Air itu sendiri ya. Jadi uh, peraturan ini sebenarnya telah dikuatkuasakan serta-merta pada 30 1 Mac 2021 dan untuk uh, dilaksanakan eh ini bertujuan adalah untuk memastikan setiap pemilik tangki septik individu uh, membuat pengosongan ataupun nyah najah cemar ke atas tangki septik individu dan juga tangki septik uh, uh, berkelompok berkelompoklah tadi ya uh, CST secara berkala setiap 2 tahun sekali dan bagi tujuan tersebut ya, pihak Indah Water sebagai uh, syarikat Pembentungan nasional eh, ataupun uh, yang yang membuat penyenggaraan telah diberi kuasa untuk mengeluarkan notis. <coughs> Jadi mengikut uh, peraturan tersebut notis perlu dikeluarkan kepada setiap uh, pemilik uh, tangki safety tersebut. Sama ada yang primitif, palung ataupun yang uh, standard reka bentuk tersebut dan uh, di, dijadualkan uh, tempoh ataupun masa yang sesuai untuk membuat pengosongan tersebut. Kita telah uh, mohon pihak Inawata untuk mengaturkan jadual yang baik untuk uh, pengosongan tangki safety tersebut dan uh, jika uh, pemilik ataupun uh, owner tersebut uh, uh, memerlukan tarikh yang berlainan, kita minta uruskan juga lah. Dan uh, mengikut peraturan tersebut, kita memberi kebenaran sebanyak dua kali notis dikeluarkan. Mm -hmm. Dan apabila notis kedua tidak ada uh, ti tiada maklum balas lah dari pemilik. Jadi tindakan penguatkuasaan boleh diambil kepada pemilik-pemilik yang engkar tersebut. Ramai yang tertanya berapa caj yang dikenakan secara khususnya untuk melakukan nyah anak cemar tangki septik ini dan mungkin di hujung nanti mungkin boleh dikongsikan di mana yang boleh untuk orang ramai nak tahu maklumat-maklumat lanjut berkaitan dengan penjadualan nyah anak cemar ini. Encik Uh, encik, saya sambung sikit yang Encik Jalal terangkan berkenaan dengan uh, penguatkuasaan undang-undang baru yang mana telah dikuatkuasakan uh, bermula 30 hari bulan Jan uh, Mac itu hari. Okay. Pada masa ini uh, saya pihak Inawater sedang dalam proses membuat uh, persediaan untuk menghantar notis kepada uh, 1.3 juta customer yeah, uh, pengguna takis septic cuma kita bahagikan kepada dalam masa 2 tahun sebab eh uh, pusingan eh uh, pusingan taksatif ini berlaku dalam masa 2 tahun. Untuk pengguna, uh, ada empat kategori pengguna sebenarnya. Satu adalah kerajaan, yang kedua adalah komersial, yang ketiga industri, yang keempat adalah uh, uh, domestik ya, eh, domestik. Domestik yang paling banyak berjumlah 1.06 uh, juta. Jadi kita akan mula, sebenarnya sudah bermula pun penjadawalan ni dengan suara penguatkuasaan undang-undang yang baru ni Inawata suku cerita lah dan umumkan bahawa kita telah mula hantar notis pada 25 hari bulan Jun eh, beberapa hari lepas lah kan dan sudah ada customer atau pengguna yang telah mula Ina Inawata memohon uh, mendapatkan penerangan lanjut lah jadi setiap pengguna ni, kita akan jadualkan atau ataupun hantar notis ni secara berperingkat. Ya, setiap bulan bulan tujuh sehinggalah seterusnya. Jadi mungkin kita hantar dulu untuk bulan tujuh ni uh, notis sebanyak dalam tujuh puluh ribu. Ya, sehinggalah habis lebih kurang pada lapan ratus ribu pengguna. Ya, bakinya kita akan hantar notis tahun depan jadi mungkin ini menjadi satu uh, kejutan kepada pengguna ya, sebab selama ini tidak pernah berlaku ataupun telah berhenti kita buat uh, pun jadualan takis-sakit ini pada tahun 2008 ya. ini setelah uh, lebih daripada 10 tahun disambung semula dan uh, kita ada notis pada setiap uh, pengguna untuk memaklumkan bahawa tarikh-tarikh tertentu yang kita telah tetapkan untuk kita datang membuatkan pengosongan takik septik. Okay. Jadi kalau pengguna ni uh, tidak memohon ataupun ingin mendapatkan perlesenan lanjut, bolehlah uh, hubungi nombor-nombor yang tertera dalam notis tersebut. Jangan panik ya. Kita mesti bagi pilihan pada customer lah semua ada dia boleh uh, terima pada jadual yang kita tetapkan ataupun uh, minta pada tarikh-tarikh lain yang dia fikirkan sesu uh, boleh uh, dia gunakan untuk sedut takik najis okay charge yang di inah water sebenarnya sangat murah lah. ya yeah. uh, kalau untuk kategori rumah uh, low cost yeah. rumah kos rendah sebenarnya RM2 saja sebulan hmm. yeah. uh, kalau ikut satu kali pemotongan itu, rm 48 saja manakala untuk uh, kampung baru yang kaki uh, standar adalah uh, RM72 manakala untuk rumah-rumah biasa ya uh, baru uh, hanyalah RM144 ini sebenarnya untuk tempoh 2 tahun untuk bahagikan uh, ikut hari CRE berapa sen uh, customer ni yang perlu bayar kan. Dan uh, manakala untuk premis, premis kerajaan pula uh, tarif cas dia beras berasaskan kepada tarif yang telah diuruskan oleh kerajaan lah berdasarkan uh, cas asas dan juga campur dengan penggunaan air. Itu juga dengan uh, untuk industri dicas berdasarkan uh, RM2 per, per head lah per kepala. Manakala yang paling menarik ya, Encik uh, paling menarik uh, kita mm -hmm. offer kepada uh, komersial. Komersial ni dia ada struktur sendiri dia punya tarif dia, yang mana berdasarkan uh, nilai tahunan premis mereka dan juga dicampurkan dengan perguruan air. Tetapi atas dasar mungkin uh, pandemik COVID ni impact pada seluruh uh, apa ni, ni, kita telah membuat Uh, tawaran harga yang sangat-sangat rendah lah. ya, yeah, Dia panggil discount untuk rate. Discount untuk rate. Contohnya yang mana yang uh, charge beribu-ribu tu mungkin saya kita offer hanya daripada serendah RM384 sehinggalah maksimum RM766 uh, ya, yeah, untuk uh, ikut saiz tangki lah. Jadi yang mana berbanding sebelum ni, charge yang dikenakan adalah lagi tinggi lah. Tetapi bagi customer ni yang kita bagi keutamaan kepada uh, kepada yang yang bayar cash sahaja masa buat a uh, pusat manakala uh, pilihan untuk membuat pembayaran secara melalui bil bulanan maka dia tertakluk pada tarikh yang sedia adalah tidak boleh menikmati uh, diskaun yang kita tawarkan. Jadi untuk mana-mana uh, pengguna yang ingin mendapatkan perkhidmatan daripada indah water ini boleh melayari ses uh, laman sesawang indah water dan juga kita banyak buat peringkatan lah melalui uh, sosial media dan uh, Facebook juga, uh, dan dalam TV dan radio semua ada dan kita ambil peluang lah untuk mengwawarkan bahawa uh, adanya new uh, peraturan-peraturan baru yang nak cuma ini eh, yang telah dikuatkuasakan dan uh, kita kita bagi peluanglah kepada customer ni untuk uh, berunding dengan kita dari segi tarikh penjadualan dan juga masa-masa uh, yang mereka ada yang boleh uh, kita kami datang di rumah lah. Okey baik kepada anda yang mungkin sebelum ini terlepas pandang untuk mengosongkan tangki septik individu di rumah seperti yang dikatakan Cik Mohd Fauzi jangan panik jangan bimbang sebab masih ada lagi peluang dan juga pilihan untuk melakukan penjadualan khususnya berkaitan dengan warta yang baru dikeluarkan yang merujuk kepada keperluan untuk individu yang mempunyai tangki septik di rumah untuk mengosongkan tangki septik. Baik terima kasih kepada Encik Fauzi Cik Fauzi Muhammad Cik Fauzi adalah ketua unit perniagaan yang Anak Cemar, Indah Water Consortium IWK Sudah Berhad dan seorang lagi adalah Insinyur Muhammad Jalaluddin Sulaiman. Uh, beliau adalah pengarah kanan bahagian operasi wilayah Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Sepan. Saya kira itu saja untuk waktu ini. Ajin Dakwani, saya Fauzin. Kita jumpa lagi.